6 pemancar di Pitas Sabah selesai dinaik taraf kepada 4G, manakala 18 lagi dalam perancangan untuk dinaik taraf. Program naik taraf itu dilaksana menerusi Pelan Jalinan Digital Negara Jendela dan Pemberian Perkhidmatan Sejagat PPS. Sementara itu, daripada 17 menara yang diperuntukkan untuk kawasan itu, 7 telah siap, 2 dalam pembinaan dan 8 menara baharu sedang dirancang. Menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia, Datuk Saifuddin Abdullah, salah satu menara yang sedang dibina terletak berhampiran Kampung Sapa Talang. Ia dijangka siap menjelang suku kedua 2021. Selain itu, Telekom Malaysia Berhad yang menguruskan pusat internet di Kampung Pinggan-Pinggan yang berhampiran dengan Kampung Sapa Talang telah membantu meningkatkan kelajuan jalur lebar melalui sambungan gentian optik sehingga mencapai 300 megabit per saat. Sabah merupakan antara penerima faedah terbesar di bawah jendela yang memberi keutamaan kepada projek pembangunan infrastruktur komunikasi di negeri berkenaan dari 2020 sehingga 2022. Antara projek dilaksanakan ialah penambahan 382 menara komunikasi baharu dan naik taraf 924 alat pemancar komunikasi di menara sedia ada. 35 menara baharu dan 1,048 alat pemancar komunikasi di menara sedia ada akan dinaik taraf secara komersial oleh penyedia perkhidmatan bagi meningkatkan liputan 4G. 251,166 premis akan turut disediakan dengan capaian kepada gentian optik.